सन पीछे से है ना मेरी ड्राइव सगाल नो सिनारी बड़ा तो मिन्या सिंगा है नो तुम्हें स्टार सिंगा मेरी ड्राइव को आप सोंग मिन्या को जमा के बाबू आई अप्लाइड सिंगा लिस्ला निबो अंडे बाबा अप्लाइड सिंगा Tidak singa. Wow. Yang langsung kerja sekarang pun katon. Jadi cua-cua macam singa. Ya singa, kamu ringa. Di tua sekarang jadi kuno. Islah. Di tua ini, ya nonerik baru naskah tiba. Mereka yang cerah cerah, ni aku hati ni siapa. Apa ni tua, cila. Dapat sing ah, nak sumbik bawa China. Asal aku baru nak tahu ni. Sing dia, ibu. Building orang cuma cara. Nyon, sumbik je.